dua kumpulan etnik bersenjata bersetuju menandatangani gencatan senjata selepas penasihat negara Aung San Suu Kyi berhasrat untuk memulihkan proses perdamaian. Pengasas Alibaba Group, Jack Ma, menegaskan bahawa teknologi kecerdasan buatan dan robot kini menjadi ancaman dan lebih cenderung melemahkan manusia. Kajian terbaru mendapati bahawa jumlah sandwich yang dimakan oleh rakyat Britain setiap tahun menghasilkan karbon dioksida yang sama seperti dikeluarkan oleh lebih 8 juta kenderaan di negara itu. Kesatuan Eropah telah menarik balik 8 negara termasuk Panama, UAE dan Korea Selatan daripada senarai hitam 17 negara yang didakwa menjadi tempat perlindungan cukai antarabangsa. Saintis China telah berjaya mencipta klon monyet dan teknik yang sama dilaporkan berpotensi untuk menghasilkan klon manusia juga.